30. 6 right to the slot, takes 4. Into 5 left. Into cut. 5 right. Opens long. 30. Opens 30. 4 left. And 5 left. Extra long of a crest. Takes 2. 3 left. Opens. And 6 left. Into 5 right. 30. 6 left. Right. 120. 6 right long. Tightens 5.